Assalamualaikum. Hari ini kita akan belajar bab baru iaitu bab 8 Sukatan Serakan Data Tak Terkumpul. Okay, standard pembelajaran 8.1.1 menerangkan maksud serakan, 8.1.2 membandingkan dan mentafsir serakan dua atau lebih set data berdasarkan plot batang dan daun dan plot titik. Seterusnya membuat kesimpulan. Mari kita lihat objektif pembelajaran kita hari ini. Kita ada tiga. Yang pertama, kita akan belajar apa itu uh, serakan ataupun maksud serakan. Yang kedua, kita akan belajar plot batang dan daun. Okey, ni satu yang baru dah ni. Ha, cikgu pun baru pernah dengar ni, batang dan daun ni. Ha, kita sama-sama belajar, okey. Okey, yang ketiga adalah plot titik. Okey, plot titik ni kita biasa dengar dah. Sebelum ni kita dah belajar kan, graf macam mana nak plot titik, koordinat dan sebagainya lah. Mari kita lihat apa beza data tak terkumpul dan juga data terkumpul. Okey, apa maksud data ni sebenarnya? Data ni adalah satu penyataan, penyataan atau maklumat yang dikumpul ataupun diterima dalam bentuk angka, perkataan, imej dan sebagainya lah. Kalau kat sini dalam bentuk angka lah ataupun nombor. Okey, ni tengok ni nombor, ada nombor ni kan? Data tak terkumpul. Kenapa dia tak terkumpul ni? Ha, kita lihat. Nombor ataupun angka dia ni, dia dalam bentuk macam ni. Satu, satu, dua, empat dia tak terkumpul. Maknanya kalau data yang cikgu kutip contohnya empat hindi ada berapa orang? Ada dua puluh dua. Empat farabi ada sembilan um, belas contohnya. Empat biru ni ada tiga puluh contohnya. Okey, ni data tak terkumpul. Maknanya cikgu ambil je secara rambang dan cikgu letak je kat sini. Okey, kalau kita lihat data terkumpul pula ni, dia dalam bentuk, tengok ni ada selang dan juga kekerapan. Selang ni macam mana? Dia dah tentukan dah nombor kosong hingga tiga. Contohnya pertama ni. Maknanya dalam selang ni ada nombor kosong, satu, dua, tiga. Dalam selang yang ni pula ada nombor empat hingga tujuh. Maknanya dia dah kumpul dah nombor empat, lima, enam, tujuh ni dalam selang antara empat hingga tujuh. Okey, ni yang pertama data terkumpul dan kekerapan ni, okey, dia dah kumpulkan dah data. Contohnya daripada data tak terkumpul ni, okey, dia kumpulkan kekerapan dia. Contohnya yang pertama ni dua. Okey, jadi dia dia ambil nombor yang daripada data tak terkumpul ni contohnya satu. Okey, nombor satu ada dua. Dia pun tulis dua kat sini. Okey, yang seterusnya nombor dua pula. Okey, nombor dua ada berapa? Ada satu saja kekerapan dia. Maknanya bilangan dia ada satu saja. Maknanya dia tulis sini satu. Okey nombor empat pula ada berapa? Ada satu juga. Okay, jadi satu kekerapan dia. Ni okay, kalau cikgu tambah pula kat sini daripada data ni ada 26. 26, ni pun 26 juga. Okey ada tiga 26. Maknanya data untuk kekerapan nombor 26 ni ada tiga. Ha ni ni merupakan contoh data terkumpul lah. Okey. Jadi pada hari ini uh, sebenarnya kita tak nak tengok pun data terkumpul ni. Okey. Kita nak belajar ni data tak terkumpul. Okey tajuk kita hari ni. Jadi kita nak tengok sukatan serakan data tak terkumpul. Apa maksud sukatan serakan ni? Okay, sukatan serakan ni sebenarnya dia memberi kita gambaran tentang cara nilai-nilai dalam satu set data ditaburkan. Okey, mana kita lihat kat sini contoh gambar rajah ni, okey. Kalau biasanya kita lihat gambar rajah macam ni, tentunya pemanah ataupun ataupun atlet-atlet negara dia nak bersukan kan dia gambar dalam gambar rajah ni untuk tembak, tembak sasaran kan ataupun kalau siapa Pernah main PUBG tu, okey. Dia ada tempat, eh, ha, tempat tu tempat untuk kita berlatih a uh, menembak. Ha, ada kan? Siapa kalau pernah main PUBG tu, dia tahulah. Ha. Cikgu tak main pun, tapi cikgu tahulah, okey. Jadi, kalau kita lihat yang mana uh, sasaran yang tepat dan juga yang tidak tepat. Okey, jadi kat sini kita boleh lihatlah sasaran yang paling tepat adalah ialah tengok ni. Semua, semua sasaran dia kena dekat merah ni yang kat tengah-tengah ni. Ha, jadi, kita lihat pula yang tak tepat. Yang tak tepat adalah yang inilah, yang D ni. Okay. Sebab apa dia tak tepat? Tengok ni. Ha, sasaran dia jauh antara satu-satu titik ni. Jarak dia jauh. Ha, yang ni pun sama. Ha, okay. Jadi, kalau ada ambil fizik, nanti dia ada belajar persis dan juga jitu. Kalau yang ini persis dan jitu lah sebab dia duduk kat tengah-tengah ni semua. Okey, yang merah ni kalau persis sahaja dia tidak jitu sebab dia tak duduk kat tengah-tengah ni. Hmm, kalau yang ini dia tidak persis dan juga tidak jitu hmm, sebab semua ni jauh-jauh ni. Jauh jauh dan juga dia tak sama pun. Dia punya titik ni. Hmm, kalau sama macam ni, yang macam ni ni dia persis. Hmm, kalau kat tengah-tengah dia jitu. Okey. Okey, mari kita lihat kat sini. Kalau serakkan dia kecil, okey, serakkan dia kecil. je maknanya antara satu titik ke titik yang lain tu, ni sasaran dia tu, ok, serakkan dia kecil saja. makna data set data mempunyai julat yang kecil juga. Ha, dan sebaliknya lah, kalau serakkan dia besar antara satu titik satu titik tu, maknanya julat dia besar lah. Ok, untuk yang ini, sukatan kuantitatif ni seperti julat, uh, julat antara kuatil, wear dan juga sisi ampiawa ni, ni adalah merupakan jenis serakan ya yang kita akan belajar pada subtopik 8.2 nanti. Okey. Jadi yang seterusnya okey cara untuk menentukan serakan. Okey macam mana nak tentukan serakan ni? Okey. Itu dengan uh, mencari beza antara cerap cerapan terbesar dengan yang terkecil. Okey, cerapan ni makna dia apa? Apa dia maksud dia? Cerapan ni merupakan data atau dapatan yang diperoleh daripada sesuatu pemerhatian. Maknanya kita lihat data tu macam mana. Ini beza ni adalah tolak, okey. Antara data yang terbesar yang kita lihat tu dengan data yang terkecil. Okey, jadi nilai yang kita akan dapat kalau nilai yang besar maknanya julat dia lah. Okey, kalau nilai dia kecil maknanya julat dia kecil. Okey, untuk kita faham lagi apa uh, ataupun macam mana cara nak menentukan selarakan ni, okey kita lihat contoh soalan. Okey, contoh satu ni, kita lihat A. Okey, boleh buka buku teks muka surat 213. Okey, lihat. Jadual menunjukkan jisim dalam KG bagi 20 orang murid. Okey, ni merupakan jisim murid lah. Ni jisim murid pertama, kedua, ketiga, keempat dan seterusnya lah sampai 20. Okey, ni merupakan data lah ni. Data tak terkumpul. Maksudnya, dia dalam bentuk macam ni saja. Okey, jadi soalan dia nyatakan beza jisim dalam KG bagi murid-murid ini. Okey, nak lihat beza jisim, kita lihat formula kita tadi. Okey, di mana kalau beza, kita lihat antara cerapan terbesar dengan yang terkecil. Okey, jadi kita lihat di mana data kita ataupun jisim bagi murid-murid ini yang paling tinggi, maknanya terbesar. Jadi kalau kita lihat kat sini lah 79 paling besar. Okey, dan jisim yang paling kecil. Okey, jisim yang paling kecil adalah 47. Okey, jadi untuk menyatakan kat sini beza, kita tolaklah di mana jisim terbesar. Kita boleh tulis kat sini, jisim terbesar adalah sama dengan 79 kg. Dan jisim terkecil adalah sama dengan 47 kg. Jadi untuk melihat beza jisimnya, kita tolaklah. 79 kg tolak dengan 47 kg. Kita akan dapat 32 kg. Jadi inilah jawapan kita. Okey, mari kita lihat lagi contoh yang seterusnya. Okey, B, rajah menunjukkan plot titik bagi panjang dalam CM sampel beberapa jenis serangga. Okey, jadi soalan dia nyatakan beza size dalam CM bagi sampel serangga terpanjang. Okey, dan sampel serangga terpendek. Okay, jadi dia beri kat sini satu skala lah. Skala uh, yang seragam. Eh. Sebenarnya ada lagi kat sini. Satu, dua ni. Okay. Jadi dia start kat sini saja Yang start dari tiga hingga tujuh sebab. Sebab sampel serangga kita uh, bermula pada ni lah. Kalau kat sini 3.1 lah. Okay. Ni 3.1 yang paling uh, terpendek sekali. Yang paling panjang sekali kita boleh lihat kat sini Uh, serangga kita 6 kat sini 6 ni adalah 6.8. Okey, 6.8. Serangga kita yang paling panjang. Okey, maknanya uh, ni merupakan satu cerapan kita lah. Satu, maknanya satu serangga. Ni yang kedua. Yang ketiga. Dah sampai lah. Ok, ni lah. Ok, bilang lah. Berapa, berapa ekor uh, serangga kita. Okey, kalau nak buat plot titik ni, ada satu lagi tips dia. Haa, uh, kalau nak buat plot titik ni, Uh, kita kena ada data yang sedikit je. baru kita boleh buat plot titik kalau banyak ah uh, sukarlah untuk kita buat okey uh, soalan kita kat sini nyatakan beza dalam cm maknanya kita lihat uh, serangga yang mempunyai panjang yang paling panjang lah. okey tolak dengan serangga yang paling pendek okay. jadi kita senaraikan uh, dulu panjang serangga terpanjang ialah 6.8 cm okay. dan pan, uh, panjang serangga Terpendek ialah 3.1 cm. Jadi untuk uh, kita nak cari beza saiz ni, kita tolak lah. Iaitu beza saiz. Kita tolak 6.8, tolak dengan 3.1. Jadi kita akan dapat 3.7 cm beza saiz. Bagi sampel serangga. Okey kita lihat pula objektif kita yang kedua iaitu plot batang dan daun. Ok, uh, plot batang dan daun ni merupakan... Itu cara untuk menunjukkan taburan set data lah. Okay. Melalui uh, plot batang dan daun ni, kita dapat melihat sama ada data kita ni cenderung kepada satu nilai ataupun nilai yang mana yang paling kerap muncul. Okay, Ini, paling kerap muncul. Ataupun data mana yang paling kurang muncul. Okey, sini dia bagi set data yang tak terkumpul lah. Okey, untuk senaraikan yang mana batang mana daun ni, okay, kita lihat nombor. Okey, ni nombor 10, batang ni adalah nombor 10. Yang daun ni adalah nombor star. Maknanya macam mana? Okey, kita lihat dulu nombor yang paling kecil dalam data kita ni. Okey, kita boleh lihat uh, nombor 27 lah. Okey, 27. Dan yang paling besar adalah okay, 54. Okey. Jadi, untuk uh, nak tulis dekat batang atau daun ni, kenapa dia bermula pada 2 ni? Sebabnya nombor kita ni lah tak daripada 27. Okey, kita lihat kat sini. Maknanya kat sini 27. Jadi 27. Jadi ini adalah batang, okey, batang. Ini belah ni adalah daun. Okey, jadi kita lihat lagi yang mana yang bermula daripada a uh, 2. Okey, nombor kita 27 mana? 29. Okey, 29. Jadi 29. Okey. Jadi dua ni nombor puluh ni dua ni kita letak kat batang ni. Dua tujuh. Okay, dua, tujuh. Lepas tu letak pula dua, sembilan. Dua, dua ni letak je kat batang ni. Kita start daripada dua saja. Dua, sembilan. Okay, mari kita cuba pula yang tiga. Sebab apa kita bermula pada tiga pula ni? Sebab nombor yang seterusnya adalah dua puluh tujuh, dua puluh sembilan, tiga puluh satu yang nombor yang menaik. Maknanya nombor menaik ni uh, kita start daripada nombor kecil kepada nombor besar. Jadi nombor seterusnya tiga puluh satu. Jadi kita letak pula tiga, satu. Okay, kita pun letak tiga kat sini. Ini tiga. Satu. Kita nak nombor seterusnya. Tiga puluh berapa? Tiga puluh dua. Kan? Okay, tiga puluh dua. Jadi kita pun letak tiga. Tiga puluh dua kan? Jadi tiga dua. Jadi letak kat sini tiga. Batang ni memang bermula daripada tiga, uh, nombor puluh kan? Tiga lah. jadi tiga. Jadi tiga dua letak kat sini seterusnya 34 eh okay. kita letak kat sini 34 nombor dia jadi yang daun ni kita tak belah daun jadi 4 kat sini okey ni kita kekalkan yang depan ni okey seterusnya 35 okey jadi kita letak kat daun dia adalah 5 Ha. Seterusnya, kat sini kita boleh tulis lah 3, 5, maknanya batang kita dah tahu 3, jadi daun dia adalah 5 lah, Okay, lagi nombor seterusnya, Ini lima juga. Yang ada kita boleh. ada tiga, lima. Ini kita letak kat je kat sini, lima. Okey, nombor seterusnya, tiga puluh enam. batang dia tiga, daun dia adalah enam. Okey, seterusnya, tiga okay, puluh tujuh. batang dia tiga dan daun dia adalah tujuh. Ini bersama, tiga tujuh. Letak tujuh. Ini tiga puluh lapan, letak lapan. 38 lagi, tak 8 lagi. 39, tak 9. Eh, dah habis dah. Masuk pula pada nombor 40 pula. Dia kata pun letak 4 kat sini. Yang 4. 4 berapa? 40. Yang 4, kosong. Jadi, kosong ni kita letak kat daun lah. Okay, 40 ada berapa tu? Ha, ada lagi satu, lagi dua. Tak 40, seterusnya berapa tu? 41. satu. Ha, jadi yang belah ni, ni kita letak kat daun. Jadi ni kita kekalkan 4 kat sini. Ni kosong. Kosong, kosong, satu. Yang ni kosong, kosong, satu. Okay, kita buat ni sampai habis. Sampai lengkap data kita ni. Kesemua data kita ni. Okay. Dah buat kita potong. Dah buat kita potong ni. Dua, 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 dua. Okay, tiga. Yang ni tiga. Empat, empat, empat lagi. Lima, lima, enam, enam, tujuh, tujuh, 7 7 7 8 8 9 9 9 9 okay, masuk pula 5 okey 5 jadi kita letak kat batang ni 5 50 apa 52 okey 52 tak dua kat sini 50 2 lagi okey 52 lagi ah 53 dan 54 okey jadi Uh, daripada jadual uh, batang daun batang dan daun ni kita boleh perhatikan bahawa markah paling kerap muncul dalam julat yang mana okey kita lihat mana dekat daun ni yang mana paling banyak paling banyak maknanya kekerapan dia paling banyak jadi yang inilah ha uh, jadi kita boleh kata yang uh, markah paling kerap muncul adalah dalam julat okey julat 40 hingga 49 ya okay, sebab kat sini ni nombor kita ni. Ini merupakan nombor 40 hingga 49 sebenarnya. Okey. Yang ini adalah nombor antara um, 30 hingga 39. Okey, yang ini nombor antara 20 hingga 29. Jadi ini adalah julat dia. Okay, kita kena seragam ya. Kalau kat sini 20 hingga 29. 30 hingga 39. 40 hingga 49 yang kat sini adalah 50 hingga 59, julat dia. Okey, okay, kat sini boleh faham tak? Okey, okay, tak apa. Kalau tak faham lagi tu, mari kita lihat contoh yang seterusnya. Okey, data berikut menunjukkan markah ujian sejarah bagi kelas 4 budi dalam ujian bulanan, iaitu bulan April dan juga bulan Mei. Okay, ini merupakan data yang uh, markah bagi kelas 4 budi itulah. Mungkin okay, ni untuk bulan April. Ni untuk bulan Mei. Okey, data di bagi ni. Okey, jadi lengkapkan plot batang dan daun di bawah. Okey, jadi mana kita lihat. Kat sini dia dah start daripada nombor 30. Maknanya 30 ni, 30 something. Okay, jadi kat sini adalah 30. Dia start. Kita lihat nombor paling kecil. Maknanya 32 kat sini. 32. Okey, jadi kita pun potong. Kita pun tulis 32. Okey, 32. Lepas tu 35, kita pilih 5 kat sini. Okey, ni 2, ni 5. Lepas tu 35 lagi untuk bulan April. Ni lah. Ya. April ni. Okey. Lepas tu 39. Okey, dah. Sampai sini je untuk nombor 30. Okay, kita lihat yang bulan Mei pula. kita okay, start daripada 34. Jadi 34, kita pilih 4 saja. Ni daun eh. Ni sebenarnya daun. Ni pun daun. Ini cara mudah sebenarnya daun dengan batang tu. Sebenarnya uh, konsep dia adalah untuk mudah. Untuk mudah pelajar faham lah. Okey, cara untuk kita letakkan nombor ni. Uh, ataupun dincik uh, bagi data yang diberilah. Okey, ini seterusnya adalah 38. Tak 8 kat sini. Okey, dah habis dah nombor 30, 40 pula. Okey, kita start dengan nombor 4. Okey untuk batang ni maknanya 40 41. Kita lihat dulu untuk bulan April 41 kita pun letak 1 kat sini. Lagi ada lagi tak? Ya, ada lagi 41 lagi. 1 42 tak 2. Okey lepas uh, buat tu kita tanda sebab takut uh, salah letak data okey. pas siap tu kita letak terus okey. Jadi tinggi 43 43 lagi. 44. 44. 44. 44. 44. 44, 4 lagi, lagi 46, 48, 48 lagi, 49, ok dah habis dah nombor 4. Kita letak pula untuk berlambia pula, Okay, start dari 40, kosong kat sini, 40, 40 lagi, 43, 46. Ok, 46, 49, ok dah. Ok, habis dah nombor 40. Jadi tinggal 5, 50 pula. 50 kita letak dekat batang ni 5. Kita start dengan 51. Ok, 51, 53, 54, ok 54 lagi, 56, 57. 58 58 ya okay, dah ambil dah untuk blind pre belum eh pula okay, 52 53 55 55 lagi 55 lagi kat atas ni okey 59 59 angkin okay, nak cepat kita tanda teruslah Okey, dah habis dah 5. Kita letak lagi. Yang seterusnya 60 pula. Okey, kita untuk 60 pula. 60, 60 61. Okey, 60. 60, 0, 61. Yang ini pula. 6, 3, 5, 6. Okey. 3, 5, 6. Okey, nak cepat ya. Okey, jadi 8. 68, 89 9. Okay, 8, 8, Okey dah. Habis dah 60. Okey 70 pula. 70 bulan eh, April ni tak ada. Jadi tak payah tulis lah. Dah habis dah data kita. Tandakan ni. Dah habis dah. Okey lihat bulan Mei pula ada 71, 73, 75, 77. Okey. 71, 73, 75 dan 77. Okey, inilah cara kita untuk lengkapkan plot batang dan daun. Eh okay, kalau soalan dia nak lihat kekerapan pada bulan Mei, yang mana paling tinggi. Yang yanilah. Okey. Antara julat dia adalah uh, antara 40 hingga 49. Kalau yang untuk bulan Mei pula, yang inilah antara 50 hingga 59. Okey jadi uh, ada juga soalan yang mengatakan uh, berikan komen anda berkenaan data di atas maknanya antara bulan April dan juga bulan Mei lah. Jadi kita boleh uh, tulis yang uh, pencapaian ujian bulan Mei adalah lebih baik kerana ramai murid mendapat markah tinggi dalam ujian tersebut berbanding ujian bulan Mei. Okey, sebab apa? Kita lihat ni. Markah untuk 70 ni, 70 dan ke atas yang ini adalah pada bulan Mei. Maknanya untuk bulan Mei. Markah dia adalah lebih tinggi lah. Okay, sebab mencapai 70 ni. Kalau kat sini. Kalau untuk bulan April ni. Dia capai markah paling tinggi pun 61 Okey, Jadi kita boleh tulis uh, macam ni lah. Okay. Ataupun bukan setakat komen saja, Kita boleh simpulkan lah. Kita boleh buat kesimpulan. Uh, yang uh, macam ni. Okay, jadi inilah cara kita untuk uh, mentafsir. Uh, Seratkan data bagi plot batang dan daun. Okey, seterusnya objektif yang ketiga iaitu plot titik. Ah, macam mana nak plot titik ni? Jadi, kalau kita lihat untuk plot titik ni, sesuai digunakan jika bilangan cerapan tak banyak. Maknanya data kita ni tak banyak lah. Kalau kat sini berapa? 20. Okey, 20 saja data kita ni. Maknanya data tak terkumpul kita ada 20 saja. Jadi sesuai lah untuk buat plot titik. Kalau sampai 100 data tu, tak sesuai lah untuk buat cara plot titik ni. Okay, jadi macam mana? Mula-mula kita nak um, buat plot titik ni. Pertama sekali, okay, ni, cara kita. Yang pertama kita lukis dulu skala. Okay, skala yang seragam. Maknanya skala seragam ni kalau start daripada 1, 2 contohnya. 2, 3. Tak bolehlah kalau buat 1, 2, 3, 5. 7, 8. Hmm, tak boleh lah sebab dia tak seragam. Okey, Kalau yang seragamnya 1, 2, 3, 4, 5 macam tu. 2, 4, 6, 8. Okey, Jadi, yang ni dia tulis skor lah. Skor maknanya kosong hingga 8. Sebab apa skor dia kosong hingga 8 ni? Sebab kita lihat data kita ni. Okey, Nombor dia melibatkan kosong hingga 8 Yang paling kecil kosong dan yang paling uh, tinggi adalah 8. Jadi, uh, sesuai lah mengikut kesesuaian lah untuk lukis skala kita ni. Okay, seterusnya, kita tandakanlah titik untuk cerapan kita. Okey, kita lihat. Kalau dekat skala kosong ni ada berapa cerapan kita ni? Ataupun data kita ni. Mewakili satu data ni. Okay, jadi kosong ada berapa? Satu, dua. Okey, jadi kita pun lukislah. Okey, titik kita satu, dua. Untuk lukis ataupun pelukkan titik ni, dia sebenarnya uh, boleh je nak buat jarak. Kita, hantar. contohnya jarak kita dekat-dekat ke Okey macam ni. Jadi okay, boleh je asalkan dia kena pada skala kita ni. Kalau skala kosong mestilah straight ni kita plotkan kosong ni. Okey. Kalau yang kedua pula ni kita lihat satu maknanya satu sahaja cerapan kita ni. Okey, ada satu je. Kita pun tandakan satu. Pada skala satu lah. Okey, yang seterusnya ada berapa pula? Skor kita dua. jadi kita tengok skor kita dua. Ada satu, ada dua. Jadi kita pun tandakan, plotkan satu, dua. Okay, kita lihat skor tiga ada berapa? Tiga ada satu, dua, ada dua, tiga. Okey, jadi kita pun tandakan tiga. Okey, skor kita empat ada berapa? Kekerapan dia. Ada dua kekerapan dia. Maknanya satu, dua. Ada dua lah kekerapan. Okay, dan seterusnya sampai lah skor lapan. Okay, sampai semua data kita ni kita dah tanda. Maksudnya kita letak dekat log kita ni. Okey, jadi dalam plot titik ni, okay, kita boleh simpulkan, boleh buat kesimpulan yang cerapan paling tinggi ialah 8 dan cerapan paling rendah ialah 0. Okay, dan yang paling banyak murid memperoleh adalah skor 7. Okay, sebab apa skor 7? Sebabnya, ni lah tengok kekerapan kita ni. Okay, tengok kekerapan kita ni ada berapa kekerapan? Ada, yang lain ada, ada 3, 2 je. Okay. Okey, mana kita lihat lagi satu okay, so soalan yang terakhir. Kita lihat, satu pertandingan kuis matematik dan juga kuis sains telah dijalankan di SMK Bestari sempena mi dengan Minggu Sains dan Matematik. Okey, 20 orang murid. Okey, tengok ni data kita. 20 orang murid saja. Jadi, dia boleh buatlah untuk uh, plot titik. Okey, 20 orang murid telah mengambil bahagian dalam kuis tersebut. Okay, raja di bawah menunjukkan dua set plot titik bagi skor yang diperoleh oleh murid-murid ini. Okey, kita tengok. Ni score sains, ni score matematik. Okey, kat sini dia dah bagi dah skala skala kita start daripada kalau untuk sains ni start daripada 8 hingga 15. Okey, untuk skor matematik dia start daripada 9 hingga 15 juga. Okey. Jadi ni kita boleh lihatlah yang paling rendah dia, paling kecil skor dia adalah 8, dan yang, yang paling tinggi 15. Ini skor yang paling kecil bagi matematik pula 9 dan paling tinggi adalah 15. Okey. Jadi kita lihat soalan kita. Data manakah yang menunjukkan serakan paling besar? Serakan paling besar berikan justifikasi anda. Okey, jadi kalau nak lihat serakan ni, kita lihat skor kita ni. Jadi dia serakan dia mana paling uh, tinggi? Okey, 8 hingga 15. Kita lihat serakan dia. Antara skor sains ni dengan skor matematik yang mana saya rakkan dia paling besar. Maknanya kita boleh lihat kat sini, ni lah skor sains lah. Tengok ni, kalau beza kat sini, kalau kita kira beza dia, daripada 8 ke 15 adalah 7 lah beza dia. Kalau yang ini pula, bagi skor matematik, 9 hingga 15. Daripada kecil, 9 dan yang besar adalah 15. Jadi beza dia, beza saya rakan dia adalah 6. Jadi kita boleh tulis yang jawapan A kita ni adalah serakan skor dalam quiz sains adalah lebih besar kerana beza cerapan data adalah lebih besar. Okay, kita lihat B pula. Kuis manakah yang mempunyai beza cerapan yang paling tinggi? Okay, nak tengok beza cerapan yang macam tadi cik cakap tu lah. Okay, daripada cerapan yang pertama, yang ini dengan cerapan yang terakhir ni. Maknanya kat sini adalah cerapan paling tinggi dia adalah 15. Tolak dengan 8 dapat berapa? dapat 7. Okey, kalau kat sini pula 15 tolak dengan 9. Sebab 9 mana kecil ni kan? Okey. Ini. Jadi dapat 6. Okey, jadi kita boleh tulis kat sini kesimpulan dia, okey, quiz sains mempunyai beza cerapan yang paling tinggi iaitu 7. Okey, kita lihat pula C. Okey, antara skor quiz sains dan skor quiz matematik, pencapaian manakah yang lebih baik? Okey, tadi beza cerapan yang paling tinggi ni pencapaian yang paling baik pula. Ha, macam mana nak tengok? Okey, kita lihat uh, cerapan kita ni yang ke kanan. Maknanya ke kanan dia adalah lebih tinggi. Okey, jadi yang ke kanan maknanya dari sini lah. Okey, kalau kat sini tengah-tengah dia ni kan. Okey, jadi ke kanan paling tinggi. Okey, kat sini yang mana? Sini lah paling tinggi. Okey, maknanya yang mana lagi lagi baik? Maknanya kita tengok dah kat sini. Kita lihat kat sini ni, okey. Ke kanan kan? Okay. Sini ke kanan. Yang mana lagi baik? Maknanya skor matematik lah. Jadi kita boleh tulis kesimpulan yang skor kuis matematik lebih baik kerana kebanyakan cerapan tertumpu pada bahagian kanan plot titik. Ha, kita boleh buat kesimpulan macam ni lah. Sebab data kita ni atau percerapan kita ni yang kanan lagi tinggi okey uh, data kita ni atau cerapan kita ni tertumpu pada belah kanan lagi banyak untuk kuis matematik berbanding kuis sains okay. jadi kita boleh buat kesimpulan macam macam nilah okey jadi itu saja yang kita belajar hari ini jadi kita boleh rumuskan yang tadi antara tiga objektif tu iaitu kita dah belajar apa maksud serakan lepas tu kita dah belajar cara untuk plotkan uh, ni batang dan juga daun. Lepas tu kita plot titik, belajar buat plot titik. Lepas tu kita buat kesimpulan daripada uh, soalan kita tadi. Okay, jadi itu sajalah uh, kelas kita untuk hari ini. Untuk tutorial, okay, boleh buat latihan B. Jawab sekarang dah hantar ya. Okay, buat praktis uh, 8.1A, nombor 1 dan juga nombor 3 saja. Lepas tu untuk praktis 8.2B buat nombor 1. Okay, ni jawab sekarang lah. Hantar uh, sebelum habis kelas lah. Okay, kelas kita kan satu jam kan. Okay, jadi, untuk kerja rumah pula, okay, buat sambung buku latihan B. Okay, uh, praktis 8.1A tadi tu, sambung. Uh, muka surat 55 dan juga praktis 8.2B. Muka surat 56 hingga muka surat 58. Tak boleh buat semua dah tu. Hantar sebelum kelas seterusnya lah. Okay, jadi, itu saja kelas kita untuk hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.